Cuma minggu lepas kita telah lihatkan gadget terbaru daripada Realme, okey. Ada vacuum cleaner dan juga pengering rambut. Sekarang kita nak lihat satu lagi gadget daripada Realme yang tidak pernah kita lihatkan. Ini dia. What? Realme Pad. Ding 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 ding. Apa khabar semua? GengSmashpop di sini, kawan buka kotak anda. Okey, seperti biasa jom kita baca dua komen daripada anda semua dahulu. Komen pertama daripada Aiman Mustafa, kata dia, suka betul abang Jason review, santai sangat. Betul, santai itu best. Okey, lagi best kalau kita santai tapi pantai. Komen kedua daripada Suhanjaya Lian, okey, kata dia, salam dari Indonesia. Oh, ini kawan daripada Indonesia. Hello, how are you? Apa khabar Indonesia? Okey, ini dia Realme Pad yang kita akan lihatkan dalam video ini. Okey, ini adalah tablet terbaru daripada Realme. Jom kita lihatkan kotaknya dahulu. Di depan ada gambar Realme Pad dah dengan skrin 10.4 inci. Okey, wow. Benda ni cuma senipis 6.9 mm sahaja. Okey, dan juga ada skrin 10.4 inci WUXGA+. Semua huruf-huruf ABC letak je dalam sini. Okey. Pengecasan pantas 18 watt. Okey. Speaker Dolby Atmos dan juga chip pemproses dia Helio G800. Sekarang gaming guna skrin besar macam ni. Okey, guna Realme Pad. Jom kita buka kotak sekarang. Okey, itu dia. Ding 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 ding. Goyang-goyang sikit. Bukan goyang badan, okey, goyang kotak. Ini dia. Realme Pad kita lihatkan nanti. Okey, jom kita lihatkan ada apa di dalam kotak. Ada kabel charging USB Type-C, okey. Adapter charging yang boleh menyokong cas pantas 18 watt. Kopek-kopek time sikit. 1, 2, 3. Tarik je kuat-kuat. Yes. Koyakkan kertas dia. Yang saya ada ni warna keemas-emasan. Dia ada beberapa warna. Ada kelabu dan juga ada warna emas yang macam saya punya ini. Yang kamera di belakang ini 8 megapiksel ultra wide ataupun kanta luas. Okey. Okey, jom kita aktifkan dahulu. Kita lihatkan butang pengaktifannya ada di bahagian atas ataupun di sisi ini. Skrin Realme Pad 10.4 inci. Okey. Ada animasi Realme. Okey, kita set up dahulu, kembali selepas ini. Okey, sudah kembali dan ini dia home screen untuk Realme Pad. Okey, benda ni senipis 6.9 mm. Jom kita lihatkan sisi dia. Sebelah sini ada speaker. Benda ni ada speaker 4 biji tau. Kuat speaker Dolby Atmos. Maksudnya bunyinya datang dari kiri, kanan, atas dan juga bawah. Dan di sini juga ada butang untuk power on dan juga off. Di atas pula tak ada apa-apa, cuma ada butang untuk volume ya. Volume tinggi, volume rendah. Sini pula ada dulang SIM. Okey, letak SIM card kat sini dan lepas tu boleh guna data LTE. Sebelah sini pula ada lagi 2 biji speaker dan juga ada port USB Type-C di sini di tengah-tengah. Okey. Ada pula earphone jack yang ada di bucu ni. Pertama kalinya saya lihatkan ada orang letak earphone jack di bucu. Okey. Jom kita test try sama ada dia punya speaker ni kuat atau tidak untuk gaming, untuk tengok video dan sebagainya. Kita buka YouTube dulu. Okey, memang kuat dia punya speaker, memang solid. Okey, sesuai untuk yang suka dengan music ataupun tengok video ataupun main game menggunakan loudspeaker sebab ada 4 biji di kiri dan juga di kanan. Okey, walaupun benda ni bukan smartphone tapi di belakangnya ada juga kamera sebiji 8 megapiksel kanta luas. Kenalah try juga. Okey, jom kita cuba try test sikit gambar kamera depan dan juga kamera selfie dia. Okey, itulah dia sampel-sampel gambar daripada kamera belakang dan juga kamera depan. Sebenarnya dia punya kamera selfie
I rasa sangat berkualiti sebab muka saya cantik. Okey, cantik tak? Macam tu kan? Di depan sini kita boleh tarikkan untuk melihat notifikasi seperti smartphone kita orang, okey. Dan juga ada butang-butang di sini. Ini untuk melihat semua aplikasi yang dibukakan di belakang. Tutup semua benda ni. Okey, itulah dia. Realme Pad yang baru saja tiba di pasaran Malaysia, okey. Benda ni mempunyai pemproses skrin, saiz, kenipisan yang paling best dan juga paling canggih tahap level, okey. Untuk tahap harga yang diorang setkan untuk tablet ini, okey. Realme Pad ni harga dia bermula daripada 899 sahaja. Dengan spesifikasi WIFI 3 dan juga storan dalaman 32GB. Dan anda boleh naik sampai atas-atas sekali, okey. Tahap dewa yang saya cakapkan tadi, inilah dia, okey. LTE 6, okey. 16GB RAM dan juga 128GB storan dalaman. Harga dia berapa? Bukan 3,000, bukan 4,000, bukan 2,000. 1,199 sahaja. Okey, itulah dia buka kotak untuk Realme Pad. Kalau nak benda ni, pergi cari Realme, okey. Kat Facebook diorang, kat laman web diorang dan mana-mana sajalah. Okey. Jangan lupa untuk sharekan video ni kepada kawan-kawan anda, okey. Yang kat sana, yang kat sana, yang kat sana, semua share dekat diorang, okey. Dan juga ikuti saya di TikTok, di Instagram, di Twitter, nama sama SmashPop. Okey, itu saja. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.